Ini merupakan demo satu bagi soalan penyata kewangan milikan tunggal. Sebelum kita mula membuat apa-apa, adalah -apa, amat digalakkan kita letak garisan panjang bagi setiap lima ataupun enam item di dalam pimpangan duga. Iaitu seperti yang ditunjukkan sekarang. Dengan meletakkan garisan panjang setiap lima item, Uh, ini akan akan membantu kita supaya tidak mengambil angka yang silap especially bagi item-item yang uh, semua dia berkumpul di sebelah debit ataupun yang di sebelah kredit. Okey contohnya kalau selepas kita tambah garisan ini kita nak ambil angka untuk insurance. Jadi kita sudah tahu okey daripada garisan di atas dia adalah item ketua. Jadi di sini pun angka yang ketua daripada garisan adalah uh, angka bagi insurance sama juga dengan gaji. Okay, kita sudah nampak gaji adalah di atas garisan panjang, iaitu nombor yang kedua. Okay, jadi, angka yang kedua dari garisan bawah itu pun merupakan angka bagi gaji. Bayangkan kalau kita tidak meletakkan garis panjang tersebut dalam keadaan pemeriksaan SPM yang sudah panik dan juga cemas, uh, besar kemungkinan kita akan mengambil angka yang silap jadi lebih baik kita letak garisan setiap 5 ataupun 6 item dalam imbangan tuga untuk mengelakkan risiko untuk menyalin angka yang silap jadi selepas kita meletakkan garisan panjang jadi kita perlulah memulakan dengan membuat analisa imbangan tugas. jadi untuk analisa imbangan tugas. kita perlu mengenalpasti ya, setiap item dalam imbangan duka ini sama tak? dia akan dipintakan ke PD, akaun perdagangan UR, akaun untung rugi ataupun kunci kira-kira jadi sebagai uh, ulang kaji ringkas uh, kalau dia berkaitan dengan uh, aset, liability ataupun equity, dia akan dipintakan ke kunci kira-kira ataupun singkatan dia KKK kalau dia berkaitan dengan barang niaga Okay, contohnya jualan belian semua itu, itu akan dipindahkan ke PD, atau perdagangan. Dan selebih itu, yaitu hasil dan belanja, akan dimasukkan ke UR, ataupun untung rugi. Kita akan mencatatkan analisa kita di sebelah sini. Jadi kita mulakan dengan tunai. Tunai, dia merupakan aset semasa, jadi dipindahkan ke KKK. Bank, now, sekiranya kita nampak bank, Jangan terus, uh, memang dia masuk di KKK, tapi dia tidak semestinya aset semasa. Kadang-kadang dia boleh jadi overdraft. Oke, okay, bank ini kita kena hati-hati. Nah, cara kita nak mengepas, mengenal pasti bank ini aset semasa, ataupun liability semasa, adalah lihat kepada kedudukan angka. Oke, okay? misalnya di sini, bank 1020 ringgit berada di sebelah kredit dan kalau mengikut uh, konsep debit kredit. Uh, kalau uh, bank ini berada di sebelah kredit itu bermaksud yang merupakan liabiliti semasa. Jadi kita catat di sini KKK dan di sebelah sini kita catat debit ya, semasa. Jadi okay, supaya nanti semasa kita buat kunci kira-kira nanti tidak uh, mudah silap. Oke okay, teruskan. Penghutang dan Pemutang Penghutang merupakan uh, aset semasa Manakala Pemutang merupakan liabiliti semasa Jadi kedua-duanya dimasukkan di KKK Tetapi ada pelajar yang uh, tidak tahu uh, Antara dua angka yang ada di sini Yang mana satu penghutang, yang mana satu pemutang okay, Cara dia mudah saja Kita lihat di sini uh, Penghutang dan Pemutang Dia sebut dulu penghutang Oke, okay, maksudnya penghutang ini di depan. Jadi, antara dua nombor di sini, nombor di depan itu merupakan angka bagi penghutang. Sama juga dengan pemintang, pemintang merupakan uh, nombor ketua. Oke, okay, yang, yang selepas uh, penghutang ni. Jadi, antara tua angka ini, yang ketua inilah 2800 merujuk kepada pemintang. Jadi, pendek kata, penghutang adalah 3500, pemintang adalah... 2,800 ataupun satu lagi cara antara penghutang dan pemiutang yang kiri ini penghutang merupakan debit yang pemiutang ini merupakan kredit jadi debit akan match dengan debit kredit akan match dengan kredit oke okay, jadi itu tidak menjadi satu uh, kesusahan yang besar lah. Okay, tiada masalah pelian dan jualan berkaitan dengan barang niaga jadi dia masuk di PD sama juga belian dan jualan, belian adalah 78900, jualan merupakan 95600. Pulangan itu adalah PD, pulangan. Nah, cara kita nak mengenal pasti pulangan itu pulangan jualan atau pulangan belian, kita ambil uh, secara songsang, kita panting dengan belian dan jualan secara songsang. Contohnya, kita balik kepada belian dan jualan, Belian berada di sebelah debit 78900. Jadi pulangan belian itu adalah mesti songsang. Songsang dengan belian. Jadi pulangan belian adalah 290. Oke, okay, dia mesti songsang. Oke, okay, maksudnya satu debit, satu kredit. Kemudian untuk jualan, dia berada di sebelah kredit di 95600. Jadi pulangan jualan mestilah songsang dengan jualan. Jadi 330 ini merupakan pulangan jualan. Jadi cukup ulang, belian di sebelah debit. Jadi pulangan belian mestilah songsang. Yaitu inilah di pulangan belian. Jualan di sebelah kredit. Yaitu ini. dan mesti songsang dengan pulangan jualan. Oke, okay. jadi pendek kata. 330 adalah pulangan jualan, berata di sebelah debit, imbangan duga. manakala 290 adalah pulangan belian, okay, berata di sebelah kredit, imbangan duga. Teruskan, kadar bayaran, yaitu bayaran bil elektrik, okay, semua itu bayaran bil elektrik, air, telepon, semua itu. Lah. Jadi ini adalah QR. Insurance, QR. Ambilan, keambilan mengurangkan modal, jadi dia berada di bawah equity pemilik kunci kira-kira angkutan keluar UR premis yaitu bangunan kedai asset kan, KKK kelengkapan, oke, okay, segala aset yang boleh dilekatkan di dinding ataupun di ceiling uh, dalam konsep SPM, itu semua itu adalah uh, kelengkapan, jadi dia aset. peruntukan hutang ragu akan mengurangkan penghutang. Okay, jadi dia kontra dengan penghutang. dia KKK hutang lapuk merupakan kerugian kepada perniagaan UR gaji UR duty atas belian segala-gala yang ada nama atas belian di belakang itu okay, berkaitan dengan barang niaga itu dimasukkan di PD okay, discount discount dia berkaitan dengan barang niaga jadi masuk di PD now ini pun selalunya pelajar silap okay, kita tidak tahu discount yang ada di sini merujuk kepada discount diberi atau discount diterima kita tidak tahu Oke, okay, cara untuk mengetahui dia adalah sama uh, dengan pulangan cara kita melihat lah. Now, contohnya di uh, sekarang lah. discount ini berada di debit Oke, okay, 580 berada di debit. Jadi, uh, dia biasa song-song pastilah di sebelah kredit. Kalau sebelah kredit, yaitu dia berkaitan dengan jualan. Maksudnya, discount yang ada di sini, oke, okay, ditolak daripada jualan. Oke, okay, yaitu discount diberi. Jadi, kita catat di sini, discount diberi. Oke, okay, kita kasih warna dia. Oke. Okay. Angkutan masuk PD now. Jangan kita keliru antara angkutan keluar dengan angkutan masuk. Oke, okay. kalau angkutan keluar itu confirm masuk di UR, kalau angkutan uh, masuk PD. Oke, okay. angkutan keluar UR, angkutan masuk PD. Upah, oke, okay. kalau ada upah di sini kita kena cek, kalau ada gaji, upah ini masuk di PD Nah, sekiranya suatu soalan itu, dia hanya ada upah, dia ada gaji di sini Katakanlah dia ada gaji di sini, maka upah ini akan dimasukkan ke UR Oke, okay. Memandangkan uh, dalam soalan ini kita ada gaji dan upah, maka gaji dimasukkan di UR, upah di PD kalau tiada gaji, baru kita masukkan upah ini ke UR. commission diterima merupakan hasil UR. Susun nilai terkumpul kelengkapan berkaitan dengan aset. Jadi, KKK. Modal yaitu equity pemilik. KKK. Stok awal berkaitan dengan barang niaga. PD. Jadi, begini sajalah kita punya analisis bagi Imbangan tugas. Jadi pastikan pelajar dapat membuat ini 100% betul. Okey sebab uh, dengan kita buat analisa ini akan memudahkan cara kita menyediakan penyata pendapatan dan kunci kira-kira selepas ini.